status Dewan Undangan Negeri DUN Pahang bakal diketahui dalam tempoh terdekat selepas bajet Pahang 2023 diluluskan. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail memberitahu keutamaan buat masa ini adalah untuk meluluskan bajet yang dibentangkan Jumaat lepas agar perancangan kerajaan negeri untuk memberi manfaat rakyat dapat dilaksanakan. InsyaAllah dalam masa terdekat. Kita nak luluskan dulu bajet belanjawan yang dibentangkan di Sidang Dewan. Itu penting untuk rakyat. Ya, kita nak mendapat keputusan supaya Pak Kerajaan boleh berbelanja untuk diberi kepada rakyat. Nah, kalau tidak, pejabat awam pun tak dapat sebulan setengah tu. Kalau tidak lulus, yang itu dulu. Lulus saja yang itu anytime. Sebelum ini, Pengerusi Barisan Nasional BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata DUN di bawah pentadbiran BN kecuali Melaka, Johor dan Sabah akan dibubarkan serentak dengan pembubaran Parlimen bagi memberi laluan kepada Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15. Pada PRU-14, BN menang 25 daripada 42 DUN manakala Pakatan Harapan 9 dan PAS 8.